Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam Masa Salam Satu Minda Dan Satu Munda Satu Malaysia Yang berumah Timbalan Menteri Ketahanan Dato' Ilham Muhammad Johari bin Yang berbahagia Datuk Suyabul Rahim bin Muhammad Razif Ketua Selesa Demikian Pertahanan Malaysia, Panglima Angkatan Tentera Yang berbahagia Jenderal Tansri Datuk Sri Dr. Haji Kiski dan Norman Seng Panglima Tentera Darat Jenderal Datuk Tansri Raja Muhammad Fendi dan Raja Muhammad Nur Panglima Tentera Darat Kasih Datuk Sri Sa'ad Timbalan-timbalan Ketua Selesa Ketua Stok Makas KTM Ketua Ketua Pengarah Timbalan-timbalan Panglima Keluarga Anggota KTM Mendeh Veteran Tuan-tuan-tuan-tuan, saudara-saudari yang saya berkati. Terima kasih. Saya mendapatkan rasa syukur kepada Allah kerana dapat bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan hari ini. tak sangka begini ramai anggota dan wajah kita dapat bersama-sama kita juga kepada anggota kita di 24 kian yang dalam keadaan di mana kita terpaksa menghasabah diri melihat kepada kelemahan dan kekuatan kita dalam keadaan naskah dunia yang amat besar sebab itu saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat tahun baru 2016 dan sesungguhnya berdoa dan mengharapkan sangat bahawa tahun ini akan menjadi lebih baik dari tahun sebelumnya. Segala pengalaman dan pengajaran dari pelbagai juru pahit manis 2015 akan semuanya menjadikan kita lebih berpandangan jauh, lebih matang, lebih dewasa, lebih berani dan lebih berdiri. untuk mengabdikan masa khidmat dan keringat yang tidak berbelah bagi untuk kanada kerana percayalah tuan-tuan dan perempuan tiada perubahan dan pemberian yang lebih mulia dan lebih utama selain amal dan bakti untuk agama bangsa dan ibu berdiri sendiri tuan-tuan dan Sorotan ringkas kejayaan tahun lepas Tidak ada siapa yang boleh menafikan Bahawa kita telah menampak banyak kejayaan pada tahun 2015 Baik di peringkat tempatan maupun di pentas antarabangsa Namun tidak usaha saya mengulang-ulang dan bercakap panjang lebar tentangnya Cukuplah saya katakan bahawa lima fokus dan sasaran utama yang telah saya gariskan awal tahun lalu telah berjaya dicapai dengan cemerlang dan membanggakan. Saya beri harapan setiap anggota kita ini, warga media untuk mengucapkan terima kasih yang tak terhingga. Kerana banyak rekod dan sejarah baru telah dikunci. Banyak peluang kerjasama baru telah terbuka buka dan telah kita teka. Seperti yang kita maklum, tahun 2015 dimulakan dengan banjir besar. Dan saya amat berbangga bahawa Kementerian Pertahanan melalui ATM dan pasukan sukarelawan PLKN merupakan antara penyumbang utama dalam membantu mangsa banjir besar di pantai timur dan selatan. Pengaturan 5LC 2015 adalah yang terbaik dalam sejarah pengaturannya. Saya amat apabila pada tahun 2015 terdapat pelbagai inisiatif kebajikan kepada veteran KPM. Dan pada tahun 2015 juga, kita telah melihat pindah menerima pelbagai anugerah dan pengikirapan di peringkat tempatan termasuklah anugerah kualiti Perdana Menteri atas kecemerlangan perkhidmatan kabupaten. Yang selebihnya ialah ucapan kita ini dihakimi oleh rakyat Malaysia selanjutnya. Semoga ia menjadi pendorong dan inspirasi untuk kita membela Malaysia yang lebih baik. Berketahanan, selamat dan makmur. Kerana hari ini bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan melihat kehadapan hadapan melihat kehadapan hadapan sebagai dalam satu keluarga satu pasukan, satu sah dalam lanskap yang cukup mencabar penuh dengan kegagalan penuh dengan ujian dan cabaran tetapi bersandarkan kepada kejayaan kita tahun lepas semangat yang ditunjukkan di dalam dewan ini pagi ini saya rasa tidak ada sebab Barisan kita ini tidak dapat melihat kehadapan dengan cemerlang Dengan semangat yang cukup luar biasa Kau ini InsyaAllah Tetapi nasib hari ini menuntut kita <Sukur> Dan tak boleh lari daripada hakikat Bahawa Kementerian Pertahanan harus mempunyai naratif baru Bagi memastikan Malaysia lebih selamat dan sejahtera. Dunia tuan-tuan sudah banyak berubah. Setiap hari yang mendatang membawa bersamanya pelbagai perbezaan. Perbezaan. Jadi kaedah dan formula pertahanan lama sudah semakin lapuk dan tidak berkesan. Suka tak suka kita memerlukan naratif baru. Naratif yang sesuai dengan perubahan pantas lanskap keselamatan dan pertahanan keluar. Naratif yang menjawab dan selari dengan keperluan masa depan negara. Naratif yang membolehkan kita menganjurkan pembaharuan yang radikal dalam ekstia mempertahankan kedaulatan Malaysia. Dan yang paling penting, naratif baru yang mengambil kira kemunculan faktor-faktor yang saya namakan sebagai pengubah pencaturan atau emerging game changer melihat ke hadapan mesti mengambil kira Landscape hari ini naratif baru mesti menghayati memahami, meneliti, menyelami Landscape baru ini kalau sebenarnya kita akan dapat kita pastikan berkesan dan game changer pertama ialah ada kaitan dapat dengan ekonomi ekonomi global yang berikan kepada krisis Hari ini amat sukar untuk sesebuah negara maju apatah lagi negara membangun mencapai dan mengekalkan kestabilan ekonomi yang besar. Perbezaan kadar pertumbuhan berbagai ekonomi serantau telah mewujudkan ketidakseimbangan dalam kedudukan ekonomi global. Ada yang membangun deras, ada yang sangat perlahan, ada juga yang statik tidak berubah malah ada yang telah pun muncul. Semua ini akan mewujudkan satu darjah turun naik global yang jika gagal diuruskan akan menjerumuskan kita ke kacau krisis ekonomi global yang cukup parah. Mungkin tuan dan puan menanya apa kesannya kepada keselamatan dan pertahanan negara membangunkan seperti kita Malaysia ini. Selain menyumbang kepada ketidakstabilan politik Mengheret pengikrasan pengikrahan besar-besaran dalam perkerjaan ia akan menyebabkan kita tidak mampu melabur dengan sebuah ke dalam sektor-sektor kritikal -sektor seperti perubatan pendidikan dan termasuklah pertahanan apabila ini terjadi Secara keseluruhannya keselamatan dan pertahanan negara terkesan dan akan dikonformi. Maka naratif baru pertahanan negara yang kita cari ini haruslah memberi perhatian serius kepada important game changer ini iaitu landscape ekonomi global serantau negara yang tidak menentu. Game changer kedua ialah risiko menentu menyelesaikan konflik antara negara. Hari ini wujud perbezaan yang sangat drastik dalam sistem global. Kita menyangka kita semakin terhubung kerana kejadian teknologi komunikasi. Tetapi globalisasi sebenarnya menjadikan kita semakin terpisah. Kita menyangka dunia semakin sama rata. Sedangkan hakikatnya dunia hari ini adalah aktivitas menjadi yang menjadi tapak kepada pelbagai lingkungan yang saling bercanggah dan berbeza. Dan apabila dunia semakin matang, semakin maju, kita dengan naifnya beranggapan ia akan menjadi semakin aman, kurangnya keperangan, berdanya konflik ketenteraan. Ternyata kita sekali lagi Lihat saja di Timur Tengah, di Afrika Utara, di Asia Selatan, di Semenanjung Arab atau di Rantau Balkan. Perubahan senjata semakin menjadi jadi. Kalau dahulu hanya Amerika Syarikat dan Rusia, kini Korea Utara dan Selatan sudah menampakkan bibit-bibit persaingan baru yang mencemaskan. India dan Pakistan belum menunjukkan mereka sudah penat dan akan berhenti berlumba dalam masa terdekat. Israel dan Iran itu tidak mahu ketinggalan dalam perakusan menjadi kuasa nuclear di Timur Tengah. Perluasan kuasa dan wilayah sudah menjadi kelaziman biasa. Lihat bagaimana Crimea ditakluk secara ketenteraan. Dan apa kita lupa betapa Laut Cina Selatan sekarang ini adalah satu isu keselamatan antarabangsa yang amat rumit. Pada pandangan saya, segala konflik antara negara ini akan berusaha. China ingin menjadi sebuah kuasa ketenteraan global. Rusia mampu membalikan hegemoni USSR. Iran ingin lebih dominan dalam percaturan di Timur Tengah. Arab Saudi merasakan bahawa ia perlu memberi kepimpinan di Timur Tengah. Malah itu pun sudah meminta perlembagaannya bagi membolehkan dia terlibat secara langsung dalam percaturan pertahanan itu. Game changer yang ketiga. Pembangunan pesat teknologi komunikasi dan teknologi pertahanan. Saya tidak boleh menyembunyikan kerisauan saya bahawa satu ketika nanti sistem pertahanan kita boleh dilukuhkan hanya melalui capaian teknologi digital. Ancaman cyber atau ketahanan cyber penting tetapi cukup menakutkan. Ia telah mula di dunia untuk melumpuhkan infrastruktur kritikal sesebuah negara. Malah ia, malah ia telah begitu maju sehingga menjadi instrumen merekrut bala tentera bukan tradisional pengganas-pengganas Daesh dan AS. Petunjuk-petunjuk semasa sudah wujud. Jika pentagon yang dipanggil-panggilkan itu pun sudah boleh digodam oleh hanya maju belakang. Menggunakan internet apa lagi negara-negara lain seperti kita Malah segala sistem pertahanan negara sekarang yang kebanyakannya amat bergantung kepada prasarana teknologi maklumat boleh dilumpuhkan pada bila-bila masa saja. Maka kerana itu pelaburan kita mesti turut disalurkan untuk meningkatkan keupayaan teknologi maklumat dan teknologi pertahanan kita. Ini adalah elemen paling penting dalam kesiapsiagaan dan keboleh upayaan Malaysia sebagai sebuah negara yang berdaulat. Game changer yang keempat, kemunculan radikal ancaman bukan tradisional. Dahulu kepengganasan, jenayah terancam, penyelupan narkotik, pemandangan manusia dan pelbagai lagi ancaman bukan tradisional bukan sebahagian cakupan bidang kuasa kementerian Tetapi realiti sekarang ia harus menjadi sebahagian dari agenda kita. Kerana ia merentas sempadan yang kita kawal. Kerana ia melibatkan ancaman kedaratan dan merobek kestabilan negara. Kerana itu saya ingin membuat penegasan bagi ini. Apa jua yang mengancam keutusan, keutuhan Malaysia sebagai sebuah